Assalamualaikum dan salam syarikat sayang. Buletin UKAS edisi malam 12 Disember 2020 bersama saya Al-Fairiz Jemurin. Tumpuan berita, kesedaran awam ke atas kebersihan sungai dalam kalangan masyarakat umum amat mustahak kerana sungai merupakan antara aset yang paling penting kepada semua masyarakat khususnya di Sarawak. Untuk itu, Menteri Pengangkutan Sarawak Dato' Lee Kim Shin mahu semua masyarakat bersama menjaga kebersihan sungai dengan tidak menjadikan sungai sebagai tempat membuang sampah. Kebersihan sungai itu adalah tanggungjawab kita besar, bukan tanggungjawab kerajaan. Kebersihan sungai itu bukan tanggungjawab kerajaan. Itu adalah tanggungjawab kita semua. Semua pengguna sungai dan semua rakyat sendiri. Kalau kita semua kerjasama, sungai kita tetap akan bersih. Mengapa sungai itu tercemar? Datangnya semua daripada kita sendiri. Buang sisa sampah dalam sungai, macam-macam barang kotor semua balap sungai, sungai jadi tong sampah. Itu yang menjadi masalah. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan program kesedaran awam keselamatan dan kebersihan sungai Kampung Tudan Fasa 4 dan 5 Miri di Dewan Serbaguna Tudan Fasa 5 pada Sabtu. Dalam pada itu, Dato' Lee yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin menambah penganjuran program ini adalah inisiatif Kerajaan Sarawak meningkatkan kesedaran awam berkenaan pentingnya keselamatan pengangkutan sungai dan pemeliharaan kebersihan sungai dan persekitarannya. Seterusnya, keperluan pembangunan di luar bandar Sarawak kini menjadi agenda utama Kerajaan Sarawak untuk memastikan setiap kawasan di negeri ini menerima pembangunan seimbang dan memenuhi keperluan penduduk. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Undang-Undang dan Adat Bumiputera Sarawak, Dato' John Sikitayai berkata, untuk itu pelbagai projek pembangunan telah dilaksanakan Kerajaan Sarawak termasuklah projek program transformasi luar bandar RTP. Rumah kerjaya kita, gerakkan dulu kerja-kerja. Lalu dia dulu ke Abang Jo pegak depoh bayar cek gua. Bisik pegak mengagak bantuan. Ngagai kena bala kita itu gagak mak rumah panjai. Bala gubernur berumah. Jalan itu saja nak mayu tiang bisik. Ajak tiap kami ke Dewan Undangan Negeri. Dia beri ekstra 5 juta, sejuta setahun. Sejuta setahun tu tadi nak kena mantuk bala kita gubernur berumah panjai. Beliau berkata semasa berucap dalam majlis pemimpin bersama di rumah Gary Ulu Mejau, Tatau pada Jumaat. Sementara itu, Dato' John Siki yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kakus menasihati penduduk yang membina atau membaik pulih rumah panjang perlu mengambil berat tentang aspek keselamatan seperti yang disyorkan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JPBM dan keseragaman supaya nampak cantik dan kemas. Biar ke mana dapatkan kita bersama, kita punya penyakut tuai ruai kita. Nama kuah ruai kita patut bersama amat-amat lepas semua. Mayuh semua tadi. Nak sama kebilik pagang-pagang. Kita ruai terasai sedikit rumah penjaya kita. Biasa semua pun hari. Ya, tak ruai tak, benar ya. Dia lain. Ti semua yang benar, aku pernah rumah rawir. Kami contoh ya. Nama rumah rawir baru, rumah urat baru tadi siapa. Mayuh malah kita ada rumah baru. Bakar rumah kiri itu. Jalan bersih kat sama. Penghabis dan ada yang menyebabkan aku tadi. Pada majlis itu, Dato' John Siki telah menyampaikan cek projek kecil luar bandar MRP sebanyak RM18,000 kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Gary dan mengumumkan MRP sebanyak RM10,000 kepada Biro Wanita Rumah Gary. Turut disampaikan cek MRP kepada 43 buah JKKK termasuk pertubuhan bukan kerajaan NGOs dari kawasan Dun Kakus dengan jumlah keseluruhan sebanyak RM1.06 juta. Beliau turut menyerahkan peruntukan sebanyak RM80,000 daripada unit Hal Ehwal Agama-Agama lain, Unifor kepada Gereja BEM Kelompok Sungai Ridan, Selangau. Berita berikutnya, golongan belia di Sarawak merupakan bakal pengundi pada masa akan datang. Justru Menteri Muda Belia dan Sukan merangkap Adun Balai Ringin, Datuk Snowden Lawan mahu hak-hak golongan tersebut dipelihara dan dijaga. Beliau menyarankan JKKK mempunyai biro belia bagi membangunkan golongan tersebut seperti biro-biro lain yang ada ketika ini. Sebanyak 31 buah kampung menyertai program tersebut yang melibatkan 155 orang penyertaan JKKK bagi mendapatkan maklumat mengenai masalah infrastruktur termasuklah masalah bencana di kawasan itu.
Berikut pula berita di Simunjan. Kerajaan Sarawak telah melantik Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK untuk memimpin sesebuah komuniti di dalam sesebuah kampung. Adun Simunjan Aula Driss berkata KMKK berperanan amat penting dalam menentukan kemajuan dan keharmonian di setiap kampung dan rumah panjang termasuk menyebarkan dasar-dasar kerajaan kepada rakyat. KMKK kekuatannya adalah di antara KMKK sendiri. Di mana kita orang haruslah bersatu hati dan janganlah berpecah belah di antara satu sama lain. Kerana jika kita orang berpecah belah, maka anasir-anasir yang hendak nak menjatuhkan kita akan lebih senang untuk menjatuhkan kita kerana kita orang pun si bersatu hati. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam program Pemimpin Bersama Rakyat bertempat di Ruai Gempuru, Pejabat Daerah Simunjan pada Jumaat. Ujar Adun Simunjan itu lagi, KMKK boleh membantu wakil rakyat mengenal pasti keperluan penduduk supaya peruntukan dan bantuan dapat disalurkan. Beralih ke laporan harian COVID-19 di Sarawak hari ini, satu kes positif COVID-19 telah dikesan di daerah Kuching melalui saringan individu balik dari kawasan berisiko iaitu dari Kota Kinabalu, Sabah. Susulan itu, jumlah keseluruhan kes di Sarawak melonjak kepada 1,075 kes. Menurut kenyataan media jawatan kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, kes tersebut merupakan pelajar Universiti Malaysia Sabah UMS yang telah balik ke Sarawak pada 11 Disember 2020 melalui lapangan terbang antarabangsa Kuching. Tambah kenyataan tersebut, kluster Jalan Abel di daerah Kuching telah diisytiharkan tamat setelah tiada kes baharu dilaporkan dalam tempoh 28 hari dari tarikh kes terakhir dikesan. Justru itu, tiga kluster yang masih aktif di Kuching iaitu kluster Besi, kluster Green Hill dan kluster Wisma Sabrekas. Sekian edisi malam bersama saya Al-Faris Jumurin dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!